Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jumpa kita pada sesi kali ini. Untuk sesi pada malam ni, kita akan bincang berkenaan dengan chapter 6. Chapter 6 is alternating current. Jadi, boleh rujuk dekat Google Classroom untuk nota. Nota saya dah letakkan chapter 6 dan juga tutorial. Nota saya dah letakkan chapter 6 dan juga tutorial. Jadi kamu boleh rujuk dekat dapatkan nota dia kat Google Classroom. Jadi untuk malam ni seperti yang dijanjikan, kita akan tengok chapter 6. Jadi minggu ni kita akan belajar untuk chapter 6 alternating current. Sekejap lagi kita mula. So ini adalah nota untuk chapter 6 alternating current. Saya harap boleh tengok dekat skrin dia, chapter 6 alternating current. Chapter 5 kita belajar berkaitan dengan chapter 3 direct current, and this is alternating current. Jadi apa yang first kita kena tahu, bezakan dulu what is the difference between direct current and alternating current. So this is alternating current, atau kita panggil dia sebagai AC. Chapter 3 kita belajar mengenai DC. DC is a direct current. So what is the difference between DC and AC? So secara ringkasnya, kita belajar untuk direct current DC. DC direct current, let's say you have a battery and complete circuit. So meaning we have a current flow in the circuit from positive to negative. So this is direction of the current flow from positive to negative. So the direction of the current is from positive to negative, right? From positive to negative, right? So this is direction of the current flow. So if you plot graph for the direct current, that is graph current versus time t. The graph here, let's say this is I, and the current flow in the circuit is constant. Yeah, right? So this is the current flow in the circuit at any time here. Let's say current here is 3 ampere. So setiap masa arusnya adalah tetap, tidak berubah. So this is direct current. So one way direction. So next we have a AC current, alternating current. So apa itu AC? Berbeza dengan DC. So AC current, dia punya simbol dia adalah macam sinusoidal graph dan satu bulatan di sini. And we have a circuit, complete circuit. Right. And next is a current flow in the circuit. So meaning here we have a direction of the current flow. To start with, this is positive and this is negative. So now the direction of the current flow is start from the positive to negative. So ini kita katakan sebagai satu first cycle.
cycle pertama. The second cycle, tandaan positif yang kita ada tadi, sini dia akan jadi bertukar menjadi positif, sini akan jadi negatif. So apa akan jadi adalah, so next cycle the current flow from positive to negative because dia berubah. So meaning here the direction of the current flow start with this is the direction of, you can refer to the blue color here from positive to negative, and the next cycle we have here is change from negative to positive. So direction must current flow must positive to the negative. So you can refer to the direction of the green color arrow here. So meaning here the direction of the AC current, okay, AC kita katakan sekejap ke kiri and the next cycle tu ke kanan. So arahnya tu sentiasa berubah-ubah, change direction. Tapi kalau the direct current dia cuma ada satu arah saja. Jadi kalau kita lukis graf DC current, graf dia bentuk dalam macam ni. So meaning here, kalau dia dalam bentuk graf untuk AC current, because dia sentiasa berubah-ubah, dia digambarkan untuk AC current, let's say graf I versus T, graf dia adalah graf sinusoidal graph. Ini macam kita pernah jumpa dalam chapter yang kita belajar first semester hari tu, contohnya harmonic motion. So kita pernah jumpa graf macam ni, sinusoidal graph macam ni. So kita tahu this is a current versus T. So you can have a equation for the graph here, sinusoidal graph. I is equal to I naught sinusoidal graph sine omega t. So now from the equation here you can this is I, this is T, okay, I versus T, and this is I naught. I naught is the amplitude or maximum. So here is a I naught or peak current, kita panggil juga peak current, sama juga kat sini. Dia adalah I naught here, the maximum current. So the first cycle is referred to the let's say from A to B to C here. Ini merujuk pada positive area, maksudnya yang warna biru ni, okay, from positive to negative. And the second cycle is C, let's say C, D, E. So this is a negative area. So mana satu? Bila dia bertukar sini punca negatif, dia menjadi positif, arah tu dia berubah arah, change direction. So that's why ini kita letakkan di tengah. So maksudnya yang bawah ni adalah merujuk kepada cycle yang ini, and yang positif ni ABC merujuk kepada yang blue color here. Right? So to analyze, say the characteristic of the direct current is more easy compared to the AC current, because the direct current, let's say the current is always fixed value. But for the AC current, let's say the current here is a change with the time t, berubah-ubah. It's from 0, increase, maximum, decrease, increase balik tapi arah bertentangan, and this is complete one cycle. One cycle meaning first half cycle, and this is second cycle is complete cycle here. So from A, B, C, D, E. So this is one complete. Kalau dia macam gerakan putaran ataupun oscillation, dia adalah gerakan yang lengkap sini, satu putaran lengkap. That's why kita analyze kalau AC current ni dia mesti dalam bentuk sinusoidal graph, ataupun kita juga boleh guna cos graph. Kalau cos graph lebih kurang sama juga, dia bermula dengan maksimum. Kalau ini dia bermula dengan kosong. So this is sinus graph. Kalau yang ni cosinus graph, I is equal to I naught cos omega t. Dan kita tahu kat sini, okay, kita ada omega. Omega is angular frequency yang kita boleh kaitkan dia dengan omega is equal to saya tulis kat sini. Omega angular frequency is equal to
2 pi f. Sekali lagi, because dia melibatkan gerakan yang ulang-alik ataupun gerakan ayunan macam ayunan ini dia merujuk kepada satu frekuensi tertentu. Okay, jadi kalau kita compare gerakan AC ni, kalau kau masih ingat kalau kita bincang mengenai pendulum oscillation kan, pendulum oscillation katalah dia bermula dekat sini, so daripada A, lepas tu dia pergi dekat B, lepas tu dia pergi dekat katalah C, from A to B to C. So dia punya complete oscillation dia kita boleh gambarkan adalah from A to B, B to C, dan dia kembali from C to B and back to the original position A. So one complete oscillation is A, B, C, B, A. A, B, C, D, E. So samalah. Okay, one complete oscillation. 1, 2, 3. 1, 2, 3. So this is 1, 2 dan seterusnya lah. Okay. So this is bagaimana kita nak pengenalan perbezaan di antara direct current dengan AC current, direct current and alternating current. Okay. So seterusnya kita teruskan lagi. Okay. Okay, untuk yang terusnya kita tengok kembali kepada nota ya. Saya rasa jelas kat situ kita sudah boleh bezakan di antara direct current and alternating current. Right. So continue slide. So ini adalah dia punya subtopik subtopik bagaimana kita nak jelaskan ataupun kita akan belajar nanti. Semua ni kita akan jumpa nanti. And next, yang pertama kita nak tengok pada malam ini untuk AC current, tapi kita sudah bincang tadi. Oleh kerana alternating current, right? Alternating current ataupun AC dia melibatkan electric current whose magnitude and direction change periodically. Okay, dia ada perubahan arah. Jadi, as I said, so if you look at the graph here, let's say here is a graph I versus time t, because we have the change direction, kita katakan sebagai bahagian positif, bahagian negatif ini. Sorry. Dia punya bahagian tu berubah-ubah. So jadi kalau kita tengok bahagian ini adalah bermula dengan kosong, lepas sudah current increase sampai this is a maximum current, and the next dia akan turun balik jadi kosong, and the next dia akan naik balik tapi pada arah bertentangan. So this is satu putaran lengkap ataupun one complete oscillation, maksudnya pergerakan arus tu lengkap untuk satu kitaran. The next kitaran dia bermula kat sini lah. That's why the point here is T. T is referred to the period of time. Current flow here is a T. So as you know, we have a period T, or you can relate T to the frequency by the T or period T is equal to 1 over F. Ini berkaitan. Tapi ini sebenarnya kita dah bincang, dah lalui belajar dalam chapter harmonic motion Kalau masih ingat dulu rotational motion, harmonic motion, semester 1. Right, so graph ini cuma kita pakai V lah. So kalau dia, I, kalau dia voltage pun sama jugalah. This is ni. Right, dan graph ini adalah graph sinusoidal. Jadi kalau kita buat persamaan dia adalah graph ini I is equal to I naught sin omega T. Right, so I naught is
This is value sini lah, I not berapa ampere. Omega dia merujuk kepada kalau kita nak cari nilai daripada graf ini, so kita tengoklah berapa dia punya nilai period T. Because kita tahu omega adalah 2 pi F ataupun 2 pi because F is a 1 over T, so T. This is how to calculate the omega or angular frequency. Right? So, sayang itu. Ataupun di sini sebenarnya sama juga graf dia ni AC ataupun square, tapi biasa kita rujuk kepada ni lah, okay, sinusoidal graph. Alright. Okay, ini kalau tadi merujuk kepada voltage. So sekarang ni adalah, tadi current, voltage pun sama juga. When the AC flow through the resistor, okay, katalah kita ada satu alternating current, lepas tu kita merujuk kepada satu resistor R, so sama juga current flow dalam sistem ini, so kita merujuk kepada R. So arus yang mengalir dalam resistor R kat sini, dia adalah disebabkan oleh voltage produced by the AC current ataupun alternating current. Dan kita tahu arus berubah-ubah juga dihasilkan oleh potential difference yang berubah-ubah. That's why kalau kamu tengok graf ini, potential tu bermula daripada kosong, lepas tu dia increase sampailah kepada maksimum dan dia akan turun balik. Sama juga ini bahagian positif, bahagian negatif dan ini komplik. Jadi kalau kita nak rujuk kepada persamaan sini adalah V is equal to V naught sin omega T. Pun sama juga macam I tadi. Okay, because the change of alternative voltage untuk yang AC current. AC flow through the resistor, that will be potential difference across it, and the voltage alternative you can refer to the graph here. So change of direction. Okay. So seterusnya, okay, ini dah jelaskan ya. I naught or V naught adalah peak ataupun maximum current. So this is maximum ataupun amplitude lah maximum current. Katalah sini dia bagi 3 volt. So this is 3 volt. Right? So, okay, oleh kerana kalau kita bincang mengenai alternating current yang berkaitan dengan graf yang macam ni, so kita kena faham ataupun kena tahu beberapa terminologi. Okay, dan terminologi itu sebenarnya kita sudah jumpa dulu masa dekat kita bincang harmonic motion dulu. Okay, frequency, and apa itu frequency, apa itu period T, right? Nanti saya akan terangkan nanti. Okay, sorry. Right, peak current. Okay, ada 3 benda ya. Satu peak current. Okay, saya letak kat sini ya. So kalau kita nak permudahkan kat sini, saya letak saja supaya ringkas ya. So first katalah kita ambil current I versus T, and the graph is a sinusoidal graph. So this is sinusoidal graph. So let's say here we have a maximum current is 3 ampere, right? And this is time T, let's say this is 2. So first is a frequency. Okay, untuk dapatkan frekuensi dalam graf ini kita tak ada frekuensi because this is graph I versus T. So meaning here you must find the period T first. So where you can find the period T. So if you look at the graph here, the period T is referred to the one complete oscillation ataupun one complete cycle is a one complete wave here. Okay, satu gelombang penuh kat sini kalau kita ambil sinusoidal graph ini satu putaran lengkap. Maksudnya kalau kita ada sinusoidal graph tu kan, kita lukis tadi. So first kitaran itu dia merujuk kepada first round, iaitu sini positif, sini negatif. Okay, second round dia merujuk kepada sini akan jadi positif, negatif. So arus tu mengalir pada arah bertentangan. So yang first round ni merujuk kepada bahagian positif, the second round yang green color ni merujuk kepada negatif. So this is complete. So here is 2 actually is equal to period T. So meaning the period T is a time taken for one complete oscillation. Okay, what is the frequency? So if you have the value of the T
is 2 seconds, so meaning you can find the frequency because frequency is 1 over t. So you have a 1 over 2 or 0.5 unit for the frequency is a hertz. Right? And the next is a peak current. So peak current is a amplitude or maximum current or this is a maximum current. So here is a 3. So if the peak current here is a 3 ampere lah. Right? Okay, so this is how you can nanti benda yang sama juga kita dah pernah bincang frekuensi period T dengan peak current. Perkaitan di antara period T and frekuensi F. Okay, so saya rasa yang tu tak ada masalah. So we go to the next. Ini persamaan dia because this is a graph because kita bincang mengenai graph ya. The first graph is okay, you get the alternating current is I is equal to I naught sin omega t. So this is the first equation for the current I. And the second equation is alternating voltage. So we have a voltage. So same we have a sinusoidal graph. So if you plot graph, yang first graph untuk current I versus T. So this is sinusoidal graph. So if you plot the graph, so sinusoidal graph, right? Okay. If you have okay, saya guna paksi yang lain So this is a V versus T. Also we have a equation. You look at the equation is sin. Ini you have a sinusoidal graph, right? Sama juga. So this is we have a V peaks or V naught or V maximum. So here we have a I maximum. So this is complete oscillation. See this is a period T. So this is period of T here. So ini kalau kita nak rujuk kepada persamaan dia. So yang ni adalah persamaan sini lah. Okay. So sama juga lah. And omega T yang kita rujuk kepada angular frequency tu, yang ni dia rujuk kepada satu term yang kita di sini dia panggil sebagai phase. Phase. Okay. Okay. So saya rasa selesai yang itu. So we go to the next. Okay. I peaks. Okay. V peaks. Voltage peak. Peak voltage and time is T. Okay. So seterusnya kita akan bincang mengenai root mean square. So what is a root mean square? Mengapa root mean square ni ada dalam AC current? Okay. Secara ringkas perlu kita tengok nota untuk pemahaman yang senang ya. Kita tahu macam kita awal tadi. So if you discuss about the direct current, yes we can measure the current flow in the circuit. Let's say we have a battery voltage and we have the current flow from positive to negative. So meaning here you can, let's say you can measure the current here using by the ammeter. Let's say you have a 3 ampere. So meaning the constant current flow in the circuit 3 ampere. Tetap. Right? Tetapi this is DC current. So what happened to the AC current? AC current yang kita ketahui, kita dah bincang tadi. Yes, we have a current flow in the circuit. Current flow in the circuit. But the direction of the current flow is always change. Complete cycle yang kita gambarkan dia sebagai satu, kalau arus kan, sinusoidal graph tadi. So, I versus T. Dan kat sini, kalau orang tanya, kalau graph direct current, yes, this is I versus T. So, meaning here the current flow is a 3 ampere. Also here, let's say the maximum current is 3 ampere. But if the people ask you what is the current flow in the circuit for the direct current, yes, this is 3 ampere. All at the time T, the current is a 3 ampere. So what happened in the AC current? If the people ask you, so what is the current flow in the AC current? So if you look at the graph here, the maximum current, yes, 3 ampere. But at the time T, at T is equal to 0, the current is equal to 0. What happened to the, let's say T, 1 second, 2 second? Maybe the maximum current 3 ampere at the T, let's say 5 seconds. And the next second, so the current start decrease. So how you can describe the current flow? The current flow in the AC circuit. What is the current flow? So kita perlu ada satu nilai yang special kat sini. Yang itulah kita nak kaitkan nanti dengan
Okay, yang kita kenali dia sebagai root mean square RMS. Okay, so di sini dia akan bincang mengenai RMS current dan RMS voltage. So ini sebenarnya persamaan yang perlu kita akan gunakan. Jadi kalau ikut persamaan sini, untuk mendapatkan IRMS ini, cuma kita perlu tahu I0 ataupun V0. Maksudnya apa ni? Ini adalah V peaks ataupun I peaks ataupun maximum current ataupun maximum voltage. Tapi bagaimana kita nak kaitkan dengan root mean square? So kita tengok penerangan secara ringkas. Actually dalam untuk kamu, untuk yang kes ini, kamu hanya perlu tahu penggunaan rumus ni sahaja. Tapi saya rasa nota ni ada tunjuk ya. So kita tahu because rujuk pada graf ni kalau kita nyatakan arus yang mengalir dan analita ni adalah average. Kalau kita cari average, because kita ada positif. Kalau kita ada negatif, average dia mesti kosong. Takkanlah kita nak bagi tahu arus yang mengalir dalam AC circuit ni adalah zero. Kalau kita cari average, okay? So apa yang kita buat kat sini adalah dia merujuk kepada I average tu merujuk kepada 2 time I maximum divided by pi. Okay? Ataupun I0 pi over 2. Okay? Ini sebenarnya adalah pengiraan dari segi matematik Okay, saya tak payah saya detailkan kerana ini sebenarnya perlu kamu tahu adalah perkaitan RMS dengan I0 sahaja. Okay, so bagaimana untuk yang root mean square, ini berkaitan matematik ya, merujuk kepada kita tahu dalam chapter 3 kita pernah belajar dulu power is a I square R ataupun instantaneous power. R ni macam biasalah resistor, I itu instantaneous. Tapi dalam kes ini kita merujuk kepada average power, P average So ini merujuk kepada lambang di sini I square kat sini, iaitu dia merujuk kepada because kita merujuk kepada P average, so I square kat sini adalah yang kurungan ni average value of I square of over one cycle. Tapi kat sini kalau kamu tengok dia square, maksudnya kat sini kalau kita ada current ni, graph kita, sorry. Okay, sampai saya tengok sini dia ada graph tak? Tak lebih senang Okay, kita mau tengok graph ni So kalau graph yang asal kita yang AC current kita bincang tadi kita ada graph katalah sinusoidal graph yang tadi Jadi ini katalah I0 Sini juga adalah sebagai I0 ataupun I maximum. Jadi kalau kita cari I average dia kosong. Jadi mana boleh kita bagi tahu arus yang mengalir dalam lita ni kalau kita guna average. So apa yang dia buat, dia square kat sini. So bila dia square, graf ini akan naik ke atas lah. Kat sini. Alright. I square ni. Jadi sini adalah kosong So dia akan jadi double kat sini lah. Okay. Ataupun graf dia macam ni lah. Because this is I square. So kalau I square, I0 pun I0 square lah kat sini. Jadi kalau sini kosong, average dia berada di sini lah. Kalau kita square kan current tu tadi kan. So saya rasa ni jelas. Jadi apa yang kita nak buat seterusnya kat sini, kita ambil I square ni merujuk I average ni adalah I0 square dibahagi dengan 2, so kita dapat separuh kan. So ini adalah perkaitan dia. Untuk nilai kat sini adalah separuh daripada I0 square tadi. Sorry, I0 square kat sini adalah separuh kat sini. Okay. Okay, so seterusnya ini perkaitan dia. Lepas itu, okay. Okay, sebenarnya kat sini, bila kita tengok kat sini I square untuk average kat sini, dia sebenarnya adalah sama dengan I root mean square. Apa maksud dia kat sini? Maksudnya kat sini, I square kat sini, dari segi matematik dia adalah bersamaan dengan, kalau ikut persamaan yang di atas ni I square kat sini, dia adalah root mean square. Itu yang kalau kita tengok kat sini, I square kat sini, I average square ni merujuk kepada I RMS. Okay, sama dengan I0 square 2. Right? Jadi kita nak mencari I RMS.
Jadi I-RMS kita square kat sana, jadi kita akan dapat I0 square, so juga jadi I0 and 2, so square root 2. Jadi ini kita dapat rumus. Tapi untuk yang dalam kes kamu ni, kamu tidak perlu tahu yang apa yang diterangkan yang di atas ni Because matematik proses ni tak perlu tahu. Yang perlu kamu tahu adalah perkaitan di antara yang ni I-RMS tu dengan maximum current. Jadi kalau dia bagi satu graf, sinusoidal graph macam ni, right? So sini katalah dia bagi sini katalah 5 this is I versus T, 5 ampere. So kalau soalan tu tanya berapakah I-RMS, ambil saja because 5 ini adalah maximum current. So this is 5 divided by square root 2. Jadi kamu boleh cari I-RMS berapa ampere. Boleh kira lah. Tapi mengapa? Jadi I-RMS kat sini menjawab persoalan ni balik. I-RMS itu inilah I-RMS. Jadi kalau orang tanya, kalau dalam DC current, yes kita boleh ukur 3 ampere. Tapi kalau dalam AC current, macam mana kamu nak jelaskan arus mengalir kat sini, kita merujuk kepada I-RMS. Macam mana kita nak tahu I-RMS? Kita boleh guna perkaitan di antara I0 ataupun maximum current. Kalau ikut graf ni, kalau 3 lah maximum current divided by square root 2. So sama juga, ini kalau I-RMS, kalau kita ada voltage pun sama juga. Voltage RMS is equal to maximum atau peak voltage divided by square root 2. So perkaitan yang sama juga kat sini. Jadi secara ni dia, katakanlah kalau saya ambil satu analogi saya ada satu bekas, contohnya paling simple Ni saya buat analogi untuk menyenangkan bagaimana kamu nak jelaskan RMS itu. Ada bekas, kita ada satu air kat sini So ini katalah air. Okey, lepas tu saya letakkan satu pemanas Dia macam satu setelah pemanas pemanas di bawah ni, iaitu kita sambung dekat satu electric power ataupun direct current ataupun DC. So arus mengalir memanaskan filament ini. Filament ini memanaskan air dan air itu mendidih katalah selepas katalah ambil 10 minit. 10 minit. Okey. Lepas tu kita panaskan, so air mendidih. So, dalam kes yang sama, apa yang saya buat? So, bekas yang sama juga, jumlah air yang sama macam tadi juga. So, saya panaskan dengan menggunakan filament yang disambungkan. Kalau tadi saya guna DC current. Sekarang ni saya guna AC current. So, dalam after 10 minit, so kita dapati air itu mendidih. Jadi oleh kerana dia mengambil masa yang sama untuk mendidih kerana air yang sama, so umpama kerja yang dilakukan untuk mendidih air dengan menggunakan DC current sama juga dengan mendidihkan air untuk AC current selama 10 minit, tetapi arus yang saya guna untuk DC current kita boleh ukur kat sini katalah kita letak 5 ampere. Jadi kita boleh katakan juga arus yang mengalir dekat AC current ni adalah 5 ampere. Maksudnya arus yang mengalir akan memberikan satu tenaga untuk air mendidih selepas 10 minit. Kalau dalam DC current, dia menggunakan 5 ampere. Jadi kalau AC current, kita tak boleh ukur kerana arus kita kata tadi sentiasa berubah-ubah. Kita boleh rujuk kepada 5 ampere juga sama dengan direct current, iaitu arus 5 ampere inilah yang memberi tenaga untuk memanaskan air. Dalam AC current, arus 5 ampere juga yang melakukan kerja untuk memanaskan air. Jadi kita katakan sebagai 5 ampere ni adalah 5 ampere ni merujuk kepada I yang kita kira tadi, I RMS. Okey. Jadi kalau dia consider voltage macam mana? So voltage pun sama juga. Voltage untuk direct current kalau memberi tenaga yang sama untuk memanaskan air 10 minit dan voltage yang sama juga saya gunakan untuk yang AC current tetapi memberi nilai 10 minit mendidih. So voltage katalah kat sini katalah 10 volt. Yang DC current kita juga boleh katakan memberi tenaga yang sama 10 volt juga untuk memanaskan air yang sama, bekas yang sama pada masa yang sama. So this is analogi bagaimana kita nak jelaskan VRMS dengan
I RMS. Mengapa kita tak boleh ukur secara tepat I dengan V dalam AC current? Kerana V dengan I itu sentiasa berubah-ubah. So kita perlu ambil satu nilai yang menyatakan the effective current flow in the AC circuit merujuk kepada V RMS, A RMS. Tetapi kalau kita nak jelaskan berkaitan dengan DC current, contohnya macam inilah. Jadi kalau 5 ampere memberi tenaga untuk memanaskan air dalam 10 minit, kalau kita ada satu current AC current yang awalnya tak tahu berapa ampere, tetapi air ni boleh mendidih dalam masa 10 minit, kita boleh katakan arus sini pun 5 ampere. Arus kat sini kita rujuk kepada arus RMS. Saya rasa jelas itu ya, analogi ataupun perkaitan bagaimana kita boleh jelaskan mengenai IRMS dan VRMS. So sama juga kalau kita ada voltage, rumus dia pun sama juga, V0 divided by square root 2. Okay. So jadi saya rasa jelas kat situ perkaitan. Ini contoh, okay, katalah ini contoh ya. Dia bagi current versus time T graph. Jadi kalau soal bertanya, what is the peak current? So automatic this is a I0 is equal to 0.02 ampere. What is the period T? What is the period T? Tengok, one complete graph is 40. So this is milli So masuk kat sini, 40 milli is time 10 power of minus 3 second. So kalau tanya what is the frequency? So frequency is 1 over T. So 1 over 40 exponent minus 3. Kalau dia tanya what is omega? So what is omega? Angular frequency 2 pi F. F ini dapat daripada soalan di atas. Kalau dia kata lagi, find the equation graph ini. So kita tahu graph ini adalah I and this is sinusoidal graph. General equation untuk graph ini adalah I is equal to I0 sin omega T. So I0 dapatlah sini 0.02 sin sin, kamu dah kira kat sini tadi, masuk saja berapa nilai sin kat sini T. So boleh cari dia punya persamaan umum bagi graf ini. So masih ingat lagi kalau kita bincang sinusoidal graph dulu, kalau ada graf macam ni sinusoidal graph ataupun dalam persamaan ini ada banyak maklumat yang dia boleh cari. Antaranya maklumat yang boleh dicarinya seperti yang kita bincang tadi, kita boleh cari maximum current, kita boleh cari period T, kita boleh cari frekuensi, kita boleh cari omega, kita boleh cari persamaan umum dia. Dan satu lagi saya tinggal, kita boleh cari I RMS, iaitu I0 kita tahu, rumus IRMS I0 divided by 2 square root 2, jadi I0 adalah 0.02 divided by square root 2, kita boleh cari RMS. Jadi berapa maklumat kita ada kalau dalam bagi graf ini? 1, 2, 3, 4, 5, ada 6. Maksudnya kat sini dengan hanya dia bagi satu graf macam ni, terdapat ada 6 item yang dia boleh tanya. 6 item yang dia boleh tanya dalam graf ini. Okay. So, tu ni boleh tengok nanti dia punya contoh. Okay. Jadi untuk sesi pada malam ini sebagai pengenalan sahaja, okay, saya akan berhenti kat sini sajalah untuk pengenalan AC current. Nanti untuk yang next session kita jumpa face to face, kita akan bincang mengenai resistance, reactance and impedance. Ini pun agak panjang juga penerangan dia. Jadi untuk malam ini kita hanya fokus kepada pengenalan, okay, merujuk kepada penjelasan bagaimana kita nak bezakan AC current dengan DC current. Lepas itu kita ada bagaimana nak analyze, how to analyze alternating current, kerana alternating current itu dia melibatkan sinusoidal graph. Okay, persamaan dia, frekuensi dia, period T dia, angular frequency dia, how to plot graph, how to produce equation, itu kita dah tengok tadi. Jadi untuk chapter 6 sebagai pengenalan, saya rasa untuk malam ni itu saja. Ke the next, dalam sesi face to face kita akan bincang next yang saya dah tunjuk tadi. Jadi saya rasa untuk sesi pada
malam ini itu saja. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kerana malam ni kita tak ramai ya, kerana ada 2 kelas yang sama dengan saya tu ada kelas dia ada kelas pada malam ini, tapi mereka yang tidak dapat sama-sama untuk sesi kita pada malam ini tidak apa, kerana topik ini ataupun video yang kita bincang ni adalah akan kekal berada dekat channel ini. Jadi boleh tengok selepas ini. So sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada pelajar-pelajar yang dapat bersama untuk sesi pada malam ini. Okey, selamat malam. Assalamualaikum dan salam sejahtera.